Okay, saya Cikgu Nur Azma binti Seman. Saya adalah guru sejarah. Okey, hari ini saya telah mengajar tajuk tingkatan 5, bab 4, Pembinaan Negara dan Bangsa Malaysia. Subtopiknya ialah Melayu Union. Dan objektif pembelajaran pada hari ini ialah supaya pelajar dapat menghuraikan sebab penentangan orang Melayu dan juga sebab sokongan rakyat tanah Melayu kepada Melayu Union 1946. Keinginan rakyat untuk memerintah sendiri dan membebaskan negara ini dari penjajahan mula meluap-luap. Cadangan kerajaan British hendak menubuhkan Melayu Union yang antara lain menghapuskan kuasa raja-raja Melayu dan menghakis hak keistimewaan orang-orang Melayu telah menimbulkan kemarahan. Melayu Union ditubuhkan pada 1 hari bulan April 1946 dengan tujuan asasnya hendak mewujudkan satu sistem politik dan kerajaan bercorak kesatuan. Muslihatnya antara lain mahu meleburkan kedudukan istimewa orang-orang Melayu dan menghakis kuasa raja-raja. Rancangan British itu dibantah keras oleh orang-orang Melayu. Okey, itu sedikit tentang penentangan terhadap Melayu Union. Okey, jadi kita tengok tentang Melayu Union. Ini adalah gambar-gambar macam mana demonstrasi yang dibuat untuk menentang Melayu Union. Agak-agak kenapa Melayu Union ditubuhkan oleh British? Atas faktor apa tadi? Okey, untuk membentuk satu kesatuan politik. Sebab kita tengok negeri kita sebelum Melayu Union, kita diagihkan kepada negeri Selat, negeri Melayu bersekutu dan negeri Melayu tidak bersekutu. Jadi sekarang ni British menyenangkan dia supaya pentadbiran lebih licin, lebih senang, jimatkan kos. Jadi dia buat satu kesatuan, satu unit pentadbiran yang baru, namanya ialah Melayu Union. Jadi semua negeri Selat, negeri Melayu bersekutu dan bersekutunya digabungkan jadi satu sahaja. Jadi satu unit politik sahaja iaitu Melayu Union. Jadi hari ini fokus tajuk kita hari ini, kita akan lihat penentangan terhadap Melayu Union. Reaksi orang Melayu dan penduduk tanah Melayu seluruhnya lah, bukan orang Melayu saja. Untuk semua rakyat di tanah Melayu, sama ada yang menyokong, ada yang menentang terhadap penubuhan Melayu Union. Aktiviti yang saya gunakan ialah teknik kecerdasan pelbagai atau multiple intelligence dan juga pembelajaran aktif. Okey, jadi cikgu akan bahagikan kamu kepada dua kumpulan. Satu kumpulan akan membuat faktor-faktor penentangan terhadap Melayu Union dan satu lagi yang menyokong Melayu Union. Jadi cikgu nak kamu masukkan sekali siapa? Siapa yang menyokong, siapa yang menentang. Kemudian apa? Apa sebab? Sebab tu. Sebab kenapa dia menyokong, sebab kenapa dia menentang. Okey, jadi kalau cikgu tetapkan kumpulan boleh? Okey, kita tetap je lah, senang. Jadi kumpulan yang sebelah sini akan membuat menentang Melayu Union. Okey, kumpulan ni menyokong Melayu Union. Jadi kamu boleh pusing belakang lah. Jadi cikgu nak baris belakang nanti, kamu akan buat sepanduk tentang yang menentang. Apa kata-kata yang orang-orang dahulu guna masa dia orang buat demonstrasi tu? Saya selitkan kecerdasan linguistik atau interpersonal melalui perbincangan berkumpulan dan pembentangan. Okey, kita akan teruskan dengan pembentangan kumpulan. Okey, kumpulan yang pertama akan membentangkan sebab-sebab kenapa rakyat tanah Melayu menyokong Melayu Union. Cikgu nak kamu ambil perhatian ya. Okey, dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Apa khabar semua hari ini? Alhamdulillah. Hari ini kami akan membentangkan sebab-sebab kenapa ada golongan yang menyokong MU. Okey, jadi itu pembentangan daripada kumpulan satu. Untuk sesi soal jawab, kita tangguhkan dulu sebab kita ada satu sesi lagi game. Dalam game tu kita akan buat sesi soal jawab.
Okey, kita akan sambung dengan kumpulan kedua. Kumpulan kedua akan membentangkan tajuk penentangan terhadap Malayan Union. Kenapa rakyat Tanah Melayu menentang Malayan Union? Okey, dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kami akan membentangkan tentang penentangan Malayan Union. Kenapa orang Melayu menentang Malayan Union? Okey, kongres pertama dan kongres kedua. Okey, jadi cikgu nak terangkan yang raja kehilangan kuasa. Kuasa kat sini bukan kuasa zakat sahaja. Dia kuasa semua sekali. Okey, bila raja tanda tangan, dia seolah-olah menyerahkan kuasa dia pada British. Dia seolah-olah menyerahkan negara kita ni. Tanah Melayu ni diserahkan pada British. Kuasa tu semua sekali lah. Kuasa politik, ekonomi, sosial. Jadi raja dah tak ada kuasa. Melayu Union, siapa ketua dia? Okey, itu kita ketua tu adalah governor tu. Governor, jadi governor tu yang akan berkuasa penuh. Jadi raja dah hilang kuasa, pembesar hilang kuasa. Okey? Jadi itu maksudnya kehilangan kuasa bukan kuasa zakat. Zakat tu adalah salah satu contoh. Okey, jadi terima kasih diucapkan kepada kumpulan kedua. Jadi kita akan sambung dengan sesi soal jawab ni nanti dalam permainan kita nanti. Dimasukkan juga kecerdasan logika matematik di mana diadakan permainan sejarah yang saya namakan Melayu Union Square dan juga kecerdasan visual special dengan memasukkan gambar-gambar. Okey, jadi sekarang ni kita akan main satu game. Okey, kita cikgu menamakan Melayu Union Square. Dia lebih kurang kamu biasa main tic-tac-toe lah. Biasa kan? XOS tu. Okey, jadi setiap kumpulan dah ada soalan masing-masing kan? Okey, jadi kamu akan bagi soalan ini kepada kumpulan lawan. Kalau kumpulan lawan dapat jawab, dia akan dapat satu mata. Dia akan pilih tapak dulu. Jadi kumpulan mana yang dapat garis lurus yang pertama, dia adalah dikira pemenang. Kumpulan penentang akan memberi soalan-soalan kepada kumpulan yang menyokong. Begitulah sebaliknya, kumpulan menyokong akan memberi soalan-soalan kepada kumpulan yang menentang. Okey, kita akan ini kalau kira ni pemutus ni. Kalau kumpulan kedua dapat jawab. Okey, so kumpulan kedua kena standby, kena fikir betul-betul. Kalau kamu dapat jawab, kamu dikira pemenang. Okey, jadi kumpulan dua, tapak yang kamu pilih sekarang ni ialah tapak mestinya tapak dua kan? So soalan daripada kumpulan satu, okey. Apakah yang dimaksudkan dengan kerayatan Jus Soli? Okey, apa maksud Jus Soli? Okey, sekarang jawab. Jus Soli ialah kerakyatan kepada sesiapa saja yang lahir di Tanah Melayu dan Singapura. Okey, betul. So, kumpulan dua dapat satu garisan lurus dan dengan ini cikgu isytiharkan kumpulan dua sebagai pemenang. Jadi kumpulan satu jangan putus asa, kita boleh cuba lagi untuk tajuk seterusnya. Dan saya rumuskan pembelajaran hari ini dengan menyelitkan iktibar-iktibar yang kita boleh dapat daripada penentangan terhadap Melayu Union ini. Kenapa Melayu Union ini sangat penting dalam sejarah tanah air kita? Sebab dengan Melayu Unionlah tertubuhnya UMNO. Dan Melayu Union juga satu-satunya sebab macam mana orang Melayu boleh bersatu daripada akar umbi. Daripada rakyat biasa sampai raja, semua bersatu untuk menghapuskan Melayu Union. Dan walaupun Melayu Union berjalan selama 2 tahun, akhirnya kita berjaya menghapuskan MU dan digantikan dengan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Jadi kuasa-kuasa raja pembesar dikembalikan walaupun bukan 100%.